Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiyina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Pelajaran kita dalam kitab Mauizatul Mukminin bimbingan orang mukmin. Alhamdulillah kita telah tamat pelajaran kita dalam bab yang pertama dalam bab akidah bab ilmu akidah dan juga bab taharah bab yang keempat yang keempat ini kitab asrar as-salah asrar as-salah iaitu kitab rahsia sembahyang dan keutamaannya wa muhimmadha rahsia as-salat Imam Al-Ghazali rahimahullah menggunakan bab dengan tajuk rahsia. Rahsia. Hikmah maknanya. Asrar. Sembahyang itu adalah tiang agama. Dan tempat berlindung segala keyakinan. Isamul yaqin. Keyakinan duduk di mana? Duduk letak di salat. Sebab apa nak yakin bahawa orang, -orang nak salat? Kenapa? sebab orang tak yakin dia tak solat buat apa solat menghabiskan masa meletihkan tubuh dari segi faedahnya duit tak dapat kecuali pergi semaya hajat ha, ah, maya banyak itu cerita lain lah mana kalau buat solat biasa ni tak ada apa kita free saja ia juga penghulu dari segala amal kebaktian amal taat al-qurbat dan ketaatan amal-amal kebajikan dan ketaatan kurubat dan taat dia ini jadi sayyidah ketua penghulu semua usul-usulnya yang ini pokok-pokoknya dan furuk-furuknya yang ini cabangnya telah pun terkumpul di dalam mata pelajaran ilmu fiqah ilmu fiqah dalam kitab fiqah kitabussalah telah dijelaskan secara detail oleh para ulama. Di sini ini kata Imam Ghazali penulis asal dan dibenukilkan oleh Syekh Al Qasimi dalam kitab dia mau izah ini huna di sini kita hanya menyingkatkan pembicaraan kepada perkara-perkara yang perlu sahaja bagi para pelajar iaitu membicarakan amalan-amalan salat dan rahsia-rahsia kebatinan sembahyang semata-mata. Ha, jadi kita nak ambil hikmat daripada solat. Nak bincang bab solat, furuk dia, cabang dia, apa benda cara menggi ke kitab fiqh. Kitab kami ni lebih kepada apa? Lebih kepada rahsia asrar. Hmm. Tulis letak dalam bab kitab asrarus salat ini ada beberapa uh, bab kecil. Yang pertama Babu fadilatil azan Bab kelebihan azan Kelebihan azan Azan ni Amalannya baik Faedahnya besar Kalau orang tahu Setakat mana ni Sepatutnya bila kita dengar hadis ni malam ni Lepas ni berbuk mikropo Pakat nak azan belakang al Sheikh Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu telah menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda la yasma'u mada saut mu'azzin dalam hadis ini la yasma'u nida mu'azzin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yaumal qiyamah artinya tidak ada seorang jin atau manusia atau benda benda tak kira lah pokok kayu ke batu ke pasir ke bukit bukau yang mendengar suara panggilan azan itu melainkan dia akan menjadi saksi pada hari kiamat kelak hebat tak hebat muazin tak hebat sebab orang tak berebut nak jadi tukang bang masing-masing tolak eh pergi pergi patutnya kena mengundi dekat pintu bilik bila tu pergi bu ni beratu saya hari ni awak banyak-banyak kat saya saya ni Nabi kata apa ni dalam hadis ni tanda diriwayat oleh Imam Bukhari rahimahullah dengan lafaz la yasma'u madasautil muazzin la yasma'u um jadi hari ini banyak lagi lah Imam Bukhari Imam Malik Imam Ahmad meriwayatkan hadis ini ramai oleh pener, apa ni pengeluar hadis yang kita naknya keutamaan fadilatul azan duduk di mana suara kita ni Allahu akbar Allahu akbar orang jin batu kayu pasir pokok hak dengar semuanya menjadi saksi pada akhirat tak nak berebut lagi nasib lah eh? ya. eh suara saya tak sedap siapa kata pertandingan azan hari ni maka pertandingan azan nak melafazkan azan bukan nak bertanding cuma kalau hak teruk doa sangat tu biarlah takut orang kata si mari pulak masjid dia apa ni suara pecah yang ya, sederhana-sederhana macam kita ni lah kan Alhamdulillah hadis yang kedua Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iza sami'tumun nida faqulu misla ma yaqulul muazzin. Artinya apabila kamu mendengar suara azan. Dengar muazzin kata Allahu akbar Allahu akbar maka ucaplah seperti mana diucapkan oleh muazzin itu. Kata tengah duk buat break tengah duk cakap berhenti tengah duk apa stop jawab azan kata seperti dia kata menyahut azan sama seperti kata-kata mu'azin itu adalah dituntut dan sunnah kecuali pada hai alataini apa dia hai alatain ia itulah hayya ala salah hayya ala al falah tengok Nota kaki dada, ada. Kata-kata kat bawah tu di kaki dia tu. Hayya 'ala salah dan hayya 'ala falah. Itu makna Hayya 'ala tayni Bahasa Arab ni mudah. Di situ kita kena jawab, hendaklah dijawab dengan kata la haula wala quwwata illa billah. Betul ke jawab pagi tu? Betul dah hak mari masjid ni. Hak tak mari masjid, dia jawab hayat ala salah juga di rumah dia ha, orang hayat ala salah di masjid orang duduk di rumah tu hayat ala salah mana rumah dia patah tu dia tak mari dia jawab situ hmm. hari ni ramai tak ramai orang jawab di rumah dia kau ramai tak jawab ha, hak ni masalah kita ni. boleh jadi salah jawab pun Masalah, tak jawab lagi bermasalah apa makna dia artinya la haula tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah dan itu kita mengakui iktiraf bahawa ya Allah kami tak mampu nak angkat punggung pergi ke masjid menyahut seruan dakwah ini ya Allah kecuali dengan pertolonganmu orang yang sampai ke masjid di zaman kita hari ini betul-betul dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla kalau nak tengok dengan suara azan semua orang dengar mikrofon ni speka kita punya masjid ni 2 km dengar lebih lebih lagi tapi hak mari berapa orang ni hak ada oh kalau mari semua hak dengar Pak kali masjid ni tak muat lagi bukan masjid kita sajalah semua masjid yang ada dalam dunia hari ni dan pada kata-kata qad salatu qad qamatis salah bila dalam iqamah dijawab pula dengan aqamah Allah wa adamaha aqamah Allah wa adamaha tulis itu hadis ini dirawayat oleh Abu Daud dengan sanad yang dhaif sanad dia lemah dan itulah ada setengah ulama kata kekalkan ini qad qamatis salat ni jawablah seperti ini qad qamatis salat aqamah Allah wa adamaha dan hadisnya lemah sini dan pada kata-kata as salatu khairum minanau bila tu subuh apa kita kata sadaqta wa barirta sadaqta wa barirta tulis itu tulis dekat sadak taurirta itu tidak ada riwayat ia menyebut sedemikian tak ada riwayat al-imam al-hafiz ibn hajar di dalam kitanya at-talqisul habir telah menjelaskan wa ziyadatu fihi la aslalahu tambahan sodak wa bararta ni tidak ada asal daripada hadis para ulama' mengatakan munasabah lah dah dia kata as-salatu khairu minan na'u kita kata sodakta wa bararta Abna lah. awak tu baiklah awak gitulah tapi nak cari sandaran tidak ada sandaran maka berdasarkan kepada itu sebagai ulama' mengatakan kekal as-salatu khairu minan na'u kata as-salatu khairu minan nam sebab nabi kata faqulu mu kata seperti dia kata kecuali di hayya ala salah hayya al falah itu jelas ada hadis yang sahih jadi ada setengah ulama kata kita jawab dua as-salatu khairu minan nam jawab salatu khairu sadaqta barata as-salatu khairu minan nam cakapnya dia sesudah azan hendaklah dia membaca tambah lepas membaca tulis selawat ke atas nabi tambah dalam kita selepas azan hendaklah dia baca selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad ini ini berdasarkan kepada hadis sahih yang dikeluarkan oleh imam muslim imam muslim kata jawab azan kemudian selawat kemudian diikuti dengan membaca doa ini Allahumma rabb hadhihi ad-da'watit-tamma was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'ashu maqaman mahmunanil ladhi wa'adta Jadi setakat tu hadis dalam Muslim dalam kitab kita ni kata akhrajahu Imam Ahmad dan juga Bukhari dan Muslim dan lain-lain ulama hadis maknanya hadis itu sahih cuma dia tak tamatkan hadis tu tulis kat tepi tu lagi tambah kita buat syarah pada kita ni apa dia dapat Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu siapa dia jawab azan kemudian dia selawat kemudian dia buat doa Allahumma rabb hazi da'a ah sampai ke akhir tulis kat tepi tu hallat lahu syafa'ah orang itu berhak mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa tak nak syafaat Nabi ada orang tak nak orang tak betul lah tu kita ni nak tapi macam tak nak nak ke tak nak tak usah jawab dengan mulut bila orang azan nanti jawab dan baca doa ni bah, baru betul nak Oh kalau tanya hari-hari kita -hari, tanya duduk kedai kopi tu nak syafaat dua belah tangan akak siapa dia tak mau tapi bila orang azan duk buah itu pergi masjid tak juga eh nak syafaat Nabi lah mana kan baik kita pergi kepada tajuk yang kedua babu fadilatil maktubah bab kelebihan keutamaan salat fardu Ah, maya fardu ni apa kelebihan dia kita akan pergi salat sunat cuma nak sampai ke sunat tu pues biar perdu selesai dulu mana boleh sunat dulu sebelum perdu kan kala Allah Ta'ala firman Allah Ta'ala inna salata kanat al-mu'minina kitabam mawquta sungguhnya sembahyang itu merupakan kewajipan yang ditetapkan ditentukan ke atas kaum mukmin. Jadi orang yang mukmin dia kena solat. Kitab mauqut dan berwaktu. Tambah terjemah dia tak cukup. Kitaban yakni ditentukan ke atas kaum mauquta ada waktunya. Waktu dia masing-masing waktulah. Zuhurnya waktu dia, so, maghrib, isya, subuh masing-masing ada waktu yang tertentu Ayat ini dalam surah An-Nisa ayat 103 Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa ni pula ni As-salawatul khams wal jum'atu ila al jum'ati kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir artinya sembahyang sembahyang yang lima waktu. Dan demikian pula satu jumaat sampai satu jumaat yang lain. Jumaat minggu ini dengan jumaat minggu depan. Menjadi tebusan penghapus dosa-dosa antara masing-masing sembahyang. Dengan syarat selama dijauhi dosa-dosa besar. Kalau ada dosa besar? Lah, itu perlu pada taubat. Setakat dosa kecil solat maghrib dengan isya hapuskan lepas isya buat kaca subuh esok hapus balik itu dia panggil kafaratun lima bainahunna penghapus menghilangkan dosa-dosa di antara dua salat itu jumaat minggu ni dengan jumaat minggu depan tanda as-salawatul khamsu itu hadis itu diriwayat oleh imam Ahmad dan imam Muslim dan lain lagi Ahmad dan Muslim Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ayul a'mali afdal?" Apakah amalan yang paling afdal? Paling utama ni apa Rasulullah? qala as-salatu lima waqitiha. Ia itulah sembahyang pada waktunya. Jangan jangan lepas waktu. Semaya adalah waktu dia, itu dipanggil yang afdal. hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad Imam Bukhari Imam Muslim hmm, sahih hadis itu Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Abu Bakar kata apa apabila sampai waktu salat segeralah pergi kepada api yang kamu nyalakan itu serta memadamkannya kalau kita masih tengah duduk, duduk bakar duduk buat apa-apa dia masak bila bunyi azan masuk waktu salat, tutup api pergi salat dulu, lepas tu baru sambung kerja Allahuakbar berat dalam zaman kita hari ni nak cari hak lagu ni ni satu masalah yang berat isu yang ketiga babu fadilati itmamil arkan keutamaan menyempurnakan rukun-rukun salat salat ni kita kena sempurna rukun dia terdapat riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tulis diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam man salla salatan li waqtiha wa asbagha wudu'aha wa atamma ruku'aha wa sujudaha wa khushu'aha arajat wa hiya musfiratun تقول: حفظك الله كما حفظتني ومن صلى لغير وقتها ولم يصبغ وضوءها ولم يتم ركوعها ولا سجودها ولا خشوعها عرجت وهي سوداء مظلمه تقول: ضيعك الله كما ضيعتني حتى اذا كانت حيث شاء الله لفت كما يلف الثوب الخلق fayudrabu biha wajuhu tengok terjemahan dia terjemahan kepada hadis ini siapa menunaikan sembahyang pada waktunya ikut waktu masing-masing dan menyempurnakan wuduknya serta menyempurnakan rukuknya sujuknya dan khusyuknya nascaya sembahyang itu akan terangkat ke atas langit dalam keadaan putih dan cemerlang putih ujar sembahyang itu semoga Allah memelihara engkau Allah sebagaimana engkau memelihara aku siapa menunaikan sembahyang di luar waktunya dan tidak pula melengkapkan wuduknya serta tiada sempurna rukuknya sujuknya dan khusyuknya nascaya sembahyang itu akan terangkat dalam keadaan hitam legam ujar sembahyang itu sembahyang kata apa semoga Allah menyia-nyiakan engkau Allah tak ira kepada mu sebagaimana engkau mensia-siakan aku apabila telah ia telah sampai ke tempat yang ditetapkan oleh Allah maka salat itu pun dilipat-lipat sebagaimana dilipatkan baju-baju yang koyak lalu dipukullah sembahyang itu ke muka orang yang melakukannya billah tanda hadis ini diriwayat oleh At-Tabarani diruaya oleh Imam At-Tabarani bi sanadin daif sanadnya lemah daif hadis ini hadis daif At-Tayalisi wal Baihaqi fi Syu'ab daripada hadis Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu bi sanadin daif nahwahu qala al-Iraqi Iraqi kata sedemikian perkara yang keempat babu fadilatil jamaah bab kelebihan keutamaan salat jamaah kita tahu dah salat jamaah tu lebih fadilatnya besar tapi orang perginya ramai ke tidak tak berapa ramai macam mana mau cerita ni sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam salatul jam salatul jamaah ada setengah kita dia tulis salatul jama' salatul jama'i tapi dalam mata hadis salatul jama'ah baikilah tulis salatul jama'ah tafdul salatal fazzi bisab'in wa darajah artinya sembahyang berjama'ah itu melebihi afdal daripada sembahyang sendiri seorang-seorang dengan 27 darjah hadis ini diriwayat oleh Imam Ahmad Bukhari dan Muslim diriwayatkan oleh Abu Hurairah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah cerita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengesan beberapa orang yang tidak ikut serta dalam sembahyang berjamaah Nabi tengok ai ada orang tak mari sembahyang jumaah ni lalu baginda bersabda saya hampir-hampir akan memerintahkan orang lain untuk mengimami orang ramai dalam sembahyang kemudian saya pergi mendapatkan orang-orang yang melewat-lewatkan sembahyang jemaah nak pergi cari orang yang tak sembahyang jemaah lalu saya membakar rumah-rumah mereka Allahu Akbar Nabi nak bakar rumah Orang tak salah jemaah Hadis ini diwajak oleh Imam Malik Imam, Imam Bukhari Muslim Imam Ahmad Dan lain-lain Dalam sebuah hadis marfu' yang diriwayatkan oleh Imam oleh Khalifah Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu Uthman kata apa? daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda man syahidal isya fa ka'anna ma qama nisfa lailah. Siapa yang mengerjakan salat isya berjamaah. Ha. Kita malam ni dapat tak? Insya-Allah dapat. duduk sini dah ni. Kalau di rumah hujan-hujan ni belum tentu kan. Tak hujan pun tak mari, kalau turun hujan lagi tak ada mari siapa yang mengerjakan salat insya berjamaah maka dia seolah-olah telah mendirikan ibadat separuh malam kita ibadat setengah malam sampai pukul 12 belah setengah dan siapa yang waman syahidah dan siapa mengerjakan salat subuh berjamaah pula maka ia seolah-olah mendirikan ibadat sepanjang malam itu seolah-olah dia mendirikan ibadat sepanjang malam jadi siapa dia nak berdiri satu malam bonus salat isya berjamaah dan salat subuh berjamaah kembar waktu hadis ini diriwayat oleh Imam Ahmad dan Imam Muslim Ahmad dan Muslim hadis ini hadis Sayyidina Osman ni berkata Muhammad bin Wasi' seorang ulama' nama dia Muhammad bin Wasim orang hebat pula kalau ni dia kata apa saya tidak menginginkan dunia haa sedap ni ma ashtahi minat dunia illa salasah saya tidak menginginkan dunia melainkan pada tiga perkara saja. yang pertama seorang saudara yang apabila saya buat salah buat tak betul dia akan membetulkan kesalahan saya kita ada sahabat ada kawan yang setia kerja dia bukan mengampu tapi kerja dia memberi peringatan nasihat bimbingan Allahu Akbar yang kedua waqutan minar rizq makan dari rezeki yang halal yang tidak masuk dalam rezeki saya tu benda-benda yang syubhat yang haram apa lagi yang ketiga wasalatun fi jamaah sembahyang dalam berjamaah yang akan diangkat daripada ku semua kelalaianku dan dituliskan bagiku pahala ha. boleh diangkatkan daripadanya kelalaian dia dan dia tulis semua pahala bila? bila salat jamaah kalau salat seorang kita lupa-lupa hmm. tulis ni pelajar-pelajar ambil ni kata-kata nasihat Muhammad bin Wasil, ni. seorang ulama kata pula Al-Imam Al-Hasan Al-Basri Rahimahullah tulis Al-Hasan kita ingatlah kalau Al-Hasan ada Al-Iqlam gitu dia pergi kepada Al Hasan bin Basri Al Hasan bin Yasar ha, tapi kalau Al Hasan dalam keluarga Nabi itu dia pergi kepada Al Hasan dan Al Hussein anak pada Sayyidina Ali hmm, kena kenal lah cakap siapa ni kata Al Hasan jangan kamu sembahyang ha, Jangan kamu bersembahyang di belakang seorang yang tidak sering mendatangi para ulama. La ya ilaha illallah. Orang yang tak pergi jumpa ulama ni, dia duk pandai sorang dia lah. Mu jangan sembahyang belakang orang ni ni. Tak tahu apa dia yang dia buat ni. Itu masalah dia. Kata di Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Man sami'an munadi" siapa mendengar suara muazzin hai dengar baik-baik ni pakcik dan moci jiran-jiran tetangga masjid siapa mendengar suara muazzin sedangkan dia tiada menjawabnya la ilaha illallah tak jawab siap dengan perbualan dia suka hilah dia kelekaan kealpaan dia galik dia tak jawab ha dia yang tiada menjawab dia ini tiada, tiada turut pergi sama yang berjemaah tak pergi jemaah dengar ataupun jawab dengan mulut kaki tak pergi tak ada nyatalah ia ha, tiada mencintai kebaikan dan tentu sekali kebaikan juga tidak akan mencintainya Allahu orang panggil kih berat belakang tu siapa yang dengar azan tak pergi kamu kenalah itulah orang yang tak mahu kebaikan kita duduk di mana orang yang mahu kebaikan kan tak mahu mahu pergi kalau orang yang azan Allahu Akbar perang tarik ke islimu ha, boleh tanda atas dayi. ini orang tak mahu kebaikan bila mu tak mahu kebaikan juga tak mahu pada kamu ah, ha, dia panggil cinta tak berbalas cinta tak berbalas ni dalam bab ni kasih sayang dengan kebajikan. Bab yang kelima, bab fadilat sujud. Bab fadilat keutamaan sujud. Ha, kelebihan sujud pula. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu Allahu biha darajah." wa anhu biha sayyi'ah ma min muslimin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu Allahu biha darajah wa anhu sayyi'ah tiada seorang muslim pun yang bersujud pada Allah sekali sujud sekali sujud ha. melainkan Allah mengangkatkan baginya satu darjat pahala dan dihapuskan satu keburukan satu dosa apalagi kalau kita sujud banyak kali besar kelebihan hidup kita ni sekali pun dapat pahala begitu besar ma min muslimin ini hadis ini diriwayat oleh Imam Ibn Majah dengan sanak yang sahih dan sabda Nabi SAW lagi Akrabu ma yakunu abdu min rabbih wa huwa sajidun fa'aksiru ad-du'a faqamin an yustajab lakum seorang hamba yang paling dekat dengan tuhannya bila kita paling dekat dengan allah ialah sewaktu dia bersujud waktu dia sujud itulah waktu yang paling dekat dia dengan allah anzawajalla maka perbanyakkanlah berdoa ketika itu banyakkan doa banyakkan berdoa ketika itu hadis ini akrabu mayakuni diriwayat oleh imam muslim tulis imam ahmad dan muslim hadis sahih Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman menyebut tentang sifat orang yang beriman simahuhum fi wujuhihim min asari sujud tanda-tanda mereka ada di wajah mereka yang tersebut yang dia disebabkan dari bekas banyaknya bersujud tanda orang beriman itu bercahaya muka dia di mana bekas dia sujud itu cerah cahaya tulis suratul fath ayat 29 yakni cahaya nur kekhusyukan cahaya khusyukkan mereka kerana cahaya inilah yang dikatakan memancar dari batin seorang lalu terpapar di lahirnya Allahu akbar bila orang tu khusyuk salat maka dia naik cahaya ni ke muka orang yang tengok muka kita lawa cantik bercahaya berseri-seri atas dunia pun berseri dalam akhirat lagi cerah cahaya ini yang keenam bab wajib khusyuk bab kewajipan khusyuk nak salat kena khusyuk kalau salat salat tak khusyuk jadi kosonglah salat kita tak dapatlah maklumat yang patutnya qala Allah taala wa aqimis salata li zikri surah taha ayat 14 dan dirikanlah sembahyang itu kerana mengingatiku ha ini dia panggil hikmah rahsia kenapa salat jangan pula buat jadi macam solat dan sains tu kenapa solat ni nak buat ubat sakit pinggang yang saya bimbang lagi kajian yang dibuat kepada salat sunat terawih tu dia boleh jadi awet muda ha, takut orang salat bukan nak kerana Allah kerana tak mahu tua nak awet muda salat awet muda nama dia hmm. hei berat-berat cerita tak salat awet muda ada juga hmm. mematuhi perintah itu adalah wajib dan lalai dalam sembahyang bertentangan dengan maksud mengingati Allah. Siapa dia lalai bermakna orang ini tak mengingati Allah. Bagaimana seorang itu dikatakan mendirikan sembahyang untuk mengingati Tuhan, mengingati Allah sedangkan ia lalai dan lena dalam sembahyangnya. Ada pula boleh tidur dalam sembahyang. Lah. Ada orang tidur? Ada. Tapi kalau lalai ah, ni orang okay, Arab kata hadis wala haraj. Mu katalah ceritalah banyak sangat isunya. Ya. Banyak tak banyak isu? Banyak. Dan firman Allah Taala wala takum minal ghafilin. Dan janganlah kamu tergolong dari orang-orang yang lalai. Suratul A'raf ayat 205 dalam ayat yang seterusnya qad aflahal mu'minun alladhinahum fi salatihim khashi'un sebenarnya telah menanglah telah mendapat kebahagiaan kebertuahan orang-orang mukminin yang khusyuk dalam salat dia orang, orang tak khusyuk tak bertuah nas'alullah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh orang tak khusyuk tak bertuah Surah Al-Mu'minun ayat 1 dan 2 Allah telah mengkategorikan ha, Allah telah menjelaskan kepada kita khusyuk dalam sembahyang itu sebagai tingkat yang paling tinggi sekali dari tingkat-tingkat kejayaan dalam surah Al-Mu'minun ini Allah mula dengan Qad aflahal mu'minun mendapat kemenangan orang yang beriman siapa? Alladhinahum fi salatihim khashi'un Orang yang khusyuk Mana orang tak khusyuk Dia rejak lain lah dia tu hmm. Ini adalah sebagai suatu peringatan kepada orang-orang yang lalai, lena, leka dalam sembahyangnya bahawa mereka itu adalah orang yang berada paling bawah sekali dari tingkat-tingkat kemenangan dan kejayaan yang dimaksudkan dalam arti kata al-falah dalam arti kata al-falah hmm. karena itulah dalam salat kita sebelum salat muazzin panggil dia panggil dengan apa dia panggil dengan <Syukur> hayya ala salah dengar <Syukur> hayya ala al-falah ah, dan riwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam innamas salatu tamaskunun wa tawadhu'un wa tadarru'un wa tad'u taqul Allahumma Allahumma faman lam yaf'al fahiya khudajun Tengok dalam kitab ni tu khudaj dalam kitab Arab kata khaddajun fahiya khaddajun anda kena tengok balik dalam dalam gharibul hadis artinya sesungguhnya sembahyang itu adalah ketenangan hati tamaskun tawaduk dan kerendahan diri watadaruk dan permohonan jiwa dan anda mengangkat kedua belah tanganmu dengan berkata Allahumma wahai tuhanku wahai tuhanku barang siapa yang telah melalak, melakukan serupa itu maka sembahyangnya tidak samp, tidak sempurna tak sempurna siapa yang tiada melakukan sedemikian itu tak ada sifat tadi sifat tamaskun tawaduk tadarruk tak ada maka solatnya tidak sempurna yakni kurang syarat-syaratnya tanda situ hadis innama as-salah ini diriwayat oleh Imam Ahmad At-Tirmizi sanaknya daif lemah sanaknya dan riwayat lagi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam tanhahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa bu'da sesiapa yang sembahyang padahal sembahyang itu tiada dapat mencegah dari perbuatan keji dan munkar maka orang itu tiada akan bertambah sesuatu darinya dari Allah melainkan lebih jauh lagi nasallahu alaihi salamah tapi jangan tak salat, tak salat terus tak dekat langsung. Hadis ini diriwayat oleh At-Tabarani dengan sanad yang dhaif. Sanad dia pun dhaif juga. Hukyan Muslim bin Yasar. Diceritakan daripada seorang ulama Muslim bin Yasar bahawa pada suatu hari dia bersembahyang di Masjid Basrah dengar ni pelajar-pelajar cerita pelik ni ini dia panggil cerita ajaib ajaib lah lagu ni ni kan dia salat di masjid Basrah Basrah di mana? di Arab maka dengan tiba-tiba dinding masjid itu runtuh ah oh, sudah dinding masjid cabut terbalik sekalian orang-orang di pasar yang berdekatan dengan masjid itu rasa terkejut kerana kuat bunyinya gede bom balik orang duduk dekat pasar masjid terkejut kuat bunyi runtuhan itu akan tetapi muslim bin yasar yang sedang mengerjakan salat itu tetap pada tempatnya dia duduk situ ya Allah duduk baca situ menoleh pun tidak tengok pun tak apa dia bunyi tak tahu apa dia tak sedar Sesudah salat apabila dilihatnya orang ramai mengucapkan selamat kepadanya. Orang ramai kata al-syekh, "Alhamdulillah tuan selamat, selamat." Dia merasa hairan. Selamat benda? nah selamat apa benda aku tak tahu apa ni? Hmm. Katanya saya tidak tahu. Dan aku tak tahu dia ni tak tahu. La ilaha illallah. Sebab apa? Dia solat dalam keadaan khusyuk apa yang berlaku tak tahu kita hari ni jatuh pain pun paling cari berapa dia tu ha. bunyi macam-macam Allah jauhnya jarak di antara kita dengan orang salih taman dulu berkata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma Raka'atani fi tafakkurin ha, dengar dua rekaat kamu salat dalam keadaan tafakur apa dia tafakur mengingatkan kebesaran dan kekuasaan Allah kita ingat semaya kita dengar kita khusyuk lebih baik daripada beribadat sepanjang malam sedang hatinya lalai baik mu ibadat sepanjang malam tapi hati lalai lebih baik kita salat dua rekaat tapi betul-betul khusyuk kepada Allah az wajala Ah ha, habis dah kita enam perkara kita pergi sikit lagi sebab tajuk ni akhir bab Lepas bodon dia masuk ke dalam bab amalan solat Yang ketujuh babu fadilatil masjid wa mawdi'us Bab keutamaan masjid dan tempat solat Firman Allah Ta'ala Innama ya'muru masajid Allah Man amana billahi wal yawmi Man amana billahi wal yawmi al-akhir Hanya Ia memakmurkan Masjid-masjid Allah Apa mana makmur? Sama ada dia pergi salat Dia pergi mengaji Yang penting menghidupkan masjid ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat kata Alhamdulillah belakang sebab kita ni termasuk di kalangan orang yang makmur masjid pergi solat, pergi belajar makmur. kalau bukan syarat makmur ni jadi AJK masjid, patak tak pergi AJK masjid pergi tiga kali setahun bila ada majlis rasmi, ha, ah, pergi lah pakai kain samping lagi oh, jangan ya. waktu nak mengundi pula amari ah, hmm makmur orang yang menghidupkan orang itu orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat sahaja yang menghidupkan masjid at-taubah 18 dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda membanalillahi masjidan walau kami fahsiqatah banallahu lahu baitan fil jannah Siapa yang membina masjid kerana Allah. Bukan kerana nak bangga-bangga nak nyuh dak sekalipun seperti pondok ayam kecil lah reba ayam hmm. nascaya Allah akan mendirikan baginya rumah dalam syurga hadis ini diwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim katanya walau kamaf hasil yang pentingnya siapa dia bina masjid Allah akan bina rumah dalam syurga ha, tulis hadis Bukhari hadis yang kedua Iza dakhala ahadukumul masjid Fal yarka' raka'ataini qabla an yajlis Apabila seorang di antara kamu masuk ke masjid Maka nalak ia sembah yang dua raka'at sebelum duduk ah, ha, Salah apa ni? Tahiyatul masjid Kalau kita masuk waktu biasa Tahiyatul masjid Kalau kita masuk orang dahazan kita salat qabliyah ha, kena buat ni yang jadi masalah hari ni berapa ramai orang yang masuk masjid tak salat sunat tahiyatul masjid ha, ini yang jadi buka kita saya selalu tegur majlis-majlis perkahwinan yang dibuat dalam masjid betul-betul mencabul kehormatan masjid masuk sengih-sengih suka tak untuk aurat bercapur gaul laki-laki perempuan tak ada seorang pun salat sunat tahiyatul masjid pakai duduk cokoh ambil gambar belakang jadi masjid ini jadi tempat macam ke danga apa. Hadis ini arhan yang Nabi suruh masuk masjid ini di oleh Imam Ahmad, Imam Bukhari, Muslim hadis sahih. Hadis yang berikutnya la salata li jaril masjid illa masjid. Tidak sempurna sembahyang orang yang berjiran dengan masjid melainkan dalam masjid. Hadis ini diriwayat oleh Imam At-Tabarani dan dengan sanaknya lemah daif nah, jadi kalau tidak orang jiran masjid semaya rumah dia tak sah ada setengah ulama pergi hadis ni hadis yang terakhir dalam pak kita ni ya'ti ala nasi zaman yatahallakuna fi masajidihim yatahallakuna fi masajidihim walaysa hammuhum illa dunya walaysa lillahi fihim hajatun fala tujalisuhum akan datang pada manusia suatu masa mereka akan duduk-duduk dalam masjid mereka membicarakan tentang hal ahwal keduniaan ha kenapa nak pergi masjid sebab ada majlis akad nikah semua hidup tak ada pijak masjid untuk semaya tapi nak nikah pergi ni tidak dunia kan ni ni nyakit ni timbul hari ni Allah kalau kita jadi tu Soh sah tak tak akan nikah lagu ni buat surah ni pasal kaimah tapi macam masuk masjid pun tak ada adab maya sunak dok orang perempuan hari ni pas masuk belakang tak ada kira ketahuilah bahawa Allah tiada berhajat pada orang-orang sepuluh rupa itu maka adalah kamu menjauhkan diri daripada golongan yang duduk dalam masjid duduk buah hal cara ke dunia hmm. Tanda hadis ini riwayat diriwayat oleh Ibnu Hibban Al Hakim Al Hakim kata sahihul isnad tapi tidak disebut muhakkik ini tidak sebut darajat hadis. Jadi kita kena teliti lagi lah. Ha, coba, ada pun hadis yang selalu ditulis kat mimbar-mimbar masjid. Kat ditulis masjid dekat mimbar. Tapi ni. Siapa yang ber, bercakap hal-hal dunia dalam masjid akan digugurkan apa dia macam mana hadis tu gugur amal dia ke apa benda itu hadis tidak sahih jangan dia buat ceramah lah hadis tu ha. Jadi banyak hadis-hadis itu -hadis, hadis palsu, hadis yang tidak sabit. Jadi kita tahu. Nah, bercakap hal dunia tidak tidaklah menjadi masalah, tapi melampau itu jadi masalah ni. Ya tahallakun. Laisa hamuhum illa dunia Dia tak mari masjid Mari masjid kerana hak dunia Nak nikah, Ya lor ni Hadis halamak kemak dia panggil ni Hadis nak kahwin mari masjid Bukan nak, nak salat Pergi pun masjid pun tak ada adab Tidak ikut peraturan Tidak beradab dengan masjid Wallahu a'lam. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam bab yang ke-8 Babu amalis salah Al-Zahirah Bab amalan-amalan Perbuatan salat yang zahir insyaallah kita sambung dalam perbincangan yang akan datang subhanakallahumma bihamdika ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin